kita akan unbox paper shoot. Oi, cucu bodoh, mana paper kamu? Saya mau shoot dia. Paper shoot lah, Atuk. Tu, paper. Maaf eh, Atuk silap. Hari ni kita review paper shoot kamera. Atuk rasa dengan kamera ni, Atuk boleh jadi filmmaker. Macam Johny Sins. Ha, tengok ni. Ada macam-macam jenis design untuk paper shoot. Kalau korang tak suka design ni. Ah, siap dia bagi, boleh buat sendiri design. Dan nak tahu apa lagi best, paper shoot ni sangat ringan. Ha, kerja satu lagi berat. Selain itu, paper shoot ni boleh tukar lens. Oi, Atuk, bukan lens ni lah. Ha? Lens ni. Oh, kecilnya. Oh, sama besar lah. Ha, macam ni Atuk, tukar pun senang. Paper shoot ni datang dengan 4 filter. Color mode, black and white mode, sepia mode and blue mode. Nak transfer footage pun senang. Paper shoot siap bagi card reader lagi. Ha, itu dia. So senang, ambil card reader, ambil card, terjolok saja. Ha, cucu bodoh kamu pun boleh buat. Sini cepat ambil. Atuk nak upload kat kipas je, cepat. Itu dia paper shoot camera. Dengan kamera ni semua boleh jadi pornographer. Photographer lah. Photographer. So nak tengok unboxing lagi, please like and subscribe and follow Resin Entertainment, okay?